Majlis seterusnya menjemput dan mempersilakan Yang Berusaha Encik Lim Guan Seng, Timbalan Ketua DHPP Pusat dan juga Ketua DHPP Negeri Kelantan, bagi menyampaikan ucapan. Majlis dengan segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Terima kasih saudara pengerusi majlis. Yang berhormat Datuk Tuan Ibrahim bin Tuan Man, Timbalan Presiden PAS, Merakat Ahli Parlimen Kubang Krian, juga perasmi kawasan pada kali ini. Saya tidak berhasrat untuk sebut satu persatu sebab saya nampak pengerusi pun sebut dah. KP pun sebut saat ini, dia kata panjang. Jadi panjang, saya terus kepada ucapan dah. Salam sejahtera dan selamat petang saya ucapkan kepada semua. Pertamanya, saya ingin melahirkan rasa bersyukur kerana hari yang bersejarah ini kita dapat sama-sama berkumpul pada konvensyen Dewan Himpunan Pendukung PAS DHPP kali ke-9 di Bumi Pahang. Terima kasih diucapkan Yang Berusaha Timbalan Presiden PAS Pusat Datuk Tuan Ibrahim bin Tuan Man di atas kesudian beliau melampangkan masa menyempurnakan konvensyen kali ini. Saya ingin mengucapkan terima kasih dan selamat datang kepada semua perwakilan yang hadir dari seluruh pelosok tanah air. Sesungguhnya kita, kehadiran tuan-tuan dan puan-puan akan memeriahkan konvensyen kita, memetik semangat dan merapatkan saf perjuangan DHPP semua peringkat. Yang Berhormat Datuk Seri, tuan-tuan dan puan-puan, umum sudah mengetahui bahawa konvensyen DHPP kali ke-9 pada tahun 2024 adalah bersekali dengan ulang tahun penubuhan DHPP 20. Bersesuai dengan tema konvensyen kali ini, iaitu DHPP 2 dekad maju ke depan. Suka untuk saya menceritakan sedikit sejarah perjalanan DHPP sehingga ke hari ini. Perjalanan DHPP bermula pada tahun 2004 apabila Presiden PAS Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Tuan Guru Haji Adi bin Awang telah melancarkan kelab penyokong yang dikenali sebagai KPP pada masa itu, pada 11 Mei 2004 di Taman Melewa Gombak, Selangor. Pada 11 September 2004, Allahyarham Tuan Guru Tan Sri Datuk Bertara Setia Datuk Haji Ni Ahmad telah melancarkan logo KPP dengan tema PAS for All. Seterusnya pada 23 Mei 2010, Presiden PAS Yang Berhormat Tan Sri Datuk Seri Tuan Guru Haji Hadi Awang telah melancarkan secara rasmi penubuhan Dewan Himpunan Penyokong PAS DHPP di Pejabat Tanah Kelang sebagai sebuah sayap baru PAS yang dianggotai oleh penyokong dan bukan Islam. Ketika pelancaran ini dibuat, DHPP telah mempunyai lebih 20,000 ahli yang asalnya ahli daripada kelab penyokong iaitu KPP. Dan pada tahun 2020, DHPP telah dijenamakan semula dengan daripada Dewan Himpunan Penyokong PAS kepada Dewan Himpunan Pendukung PAS dalam utama tahunan PAS kali ke-66 di Pusat Tarbiyah Islamiah Kelantan Putih. Yang Berusaha Datuk, Yang Berhormat Datuk Seri, tuan-tuan dan puan-puan, saya yakin dan percaya bahawa untuk DHPP sampai ke tahap ini bukanlah sesuatu yang mudah untuk dicapai, dan seharusnya kita bersama-sama berusaha untuk memastikan DHPP untuk terus maju di masa hadapan. Sesungguhnya menjadi harapan saya agar konvensyen DHPP kali ke-9 ini membuktikan hasil yang terbaik dan sekaligus memperkukuhkan DHPP sebagai pendukung kepada perjuangan parti PAS. Sebelum saya mundur diri, ada serakat pantun untuk tuan-tuan dan puan-puan. Kalau tak sedap, hendak belayar ke Teluk Betung sambil mencuba labuhkan pukat. Bulat air kerana pembentung, bulat manusia kerana muafakat. Akhir kata, saya sekali lagi ingin mengucapkan terima kasih kepada tuan-tuan dan puan-puan di atas komitmen yang diberi untuk terus bersama masyarakat menjayakan konvensyen ini. Semoga usaha kita pada hari ini akan memberi manfaat terutamanya untuk generasi akan datang. Sekian, terima kasih. Sia-sia tajia. Nandri.
Pukul kap. Majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada Encik Lim Guan Seng di atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi.